Siapa nama? Nampak apa? Sini. Nampak apa tu, Lan? Subhanallah, ni malu wakil. Tak nak apa-apa ke? Ni malu bangun. Kenapa macam ada satu batu jatuh dari sini? Subhanallah. Apa tu? Apa benda macam tu? Oi! Ui! Lan, sebelah sana, Lan! Sebelah sana! Mana? Nampak lagi? Aduh, aduh! Ya Allah! Ya Allah! Maaf, cakap dengan korang tadi aku nampak dia terjatuh. Ui, tak boleh laju, geng, sini. Woi! Memang mainan budak-budak lah kau kat sini. Ya, maksyarah lah, Jin. Mindset ni. Oh, mas burung. Bang, bang. Di tadi saya parang yang arah, kain bergelak, bang. Kain siapa ni? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wujudkan pendengarkan lagi suara-suaramu apapun kalian. Perjelaskanlah akan keberadaanmu. Akan keberadaan kalian, ya maksyaral jin. Buktikan yang tandanya kau wujud yang berada di sini. Kalaku anfusakum wal jinnat, keluar kalian. Subhanallah, ni melukit. Aku rasa weh, rasa benda tu macam ada kat sini. Allah Akbar. Wih, dengar. Wih, suara dia. Lepas tu dia berlari. Dengar. Allah Akbar. Suara dia lepas tu dia berlari kat sini. Ya Allah. Subhanallah wa ni'mal wakil. Ada benda pendek, geng. Bismillah. Subhanallah, ni mal wakil. Subhanallah, ni mal wakil. Ada benda pendek. Ada benda kecil melintas. Ada benda kecil melintas tadi. Subhanallah. Subhanallah, ni mal wakil. Tadi ada satu suara. Suara budak-budak. Dan suara step berlari. Dengar macam memang bunyi kat sini. Dahan. Dia pijak dahan. Allah Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rasulullah. Dengar. Wih, budak-budak wih ni. Budak-budak. Ada budak-budak ni. Astagfirullah.
Ya Allah, terkejut aku. Subhanallah. Subhanallah. Ya Allah. Korang kenapa weh? Ha? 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 Kenapa? Woi! Woi, kenapa ni? Tak tahu weh. Astaghfirullahalazim. Hai. Astaghfirullahalazim, abang terhidang bawah ni nak buat kenapa? Apa terkira bang? Bang, depan mata bang! Abang terkira nak buat benda di lama-lama. Allah, abang. Tolong, kejap. Sebab mana dorang korang jenis-jenis ni, Meras? Kejap. Abang terkira nak buat benda di lama-lama. Tak letak ke belakang. Ha? Letak. Bang! Letak ke belakang. Main-main bang, benda ni berdiri ni bang! Letak. Letak, kamera letak. Ha? Kenapa? Apa? Stay Indonesia. Kau korang yang... Stay Indonesia. Abang. Abang letak ke apa? Benda ni berdiri. Ni dah jadi Indonesia punya parah bang. Pula. No. Bang, cepat bang. Bila nak empuk bang. Empuk. Empuk bang. Empuk. Geras. Duduk. Okay. Bang, empuk bang pontianak tu bang. Oi, dongkau apa dongkau betul. Sorry doh. Uish. Apa ni? Bang, stop kau bang. Ada bau something. Ada bau something. Oh, ni kain yang ada kat sini kan? Oh, babi bila ni tak. Ini bila berapa tahun tak kentut ni kain? Ini bau babi je. Ada bangkai ni. Bang, bukan bau kentut aku bang. Dia punya environment yang ada kat sini bang. Environment? Dia punya macam suasana. Environment ni lah. Abang ingatkan bunyi bau kentut tu. Ini environment. Abang rasa kau yang patutkan. Apa pula aku yang ni? Kau yang... Hai, korang yang pasang. Kau tak ada. Kita tak pasang. Kita tanya. Apa bukti kau cakap kita orang pasang? Apa? Kau tanya bukti kami dia. Kami viewers lah. Kami buat live kot. Sebab masalah dia, terpasang je benda tu, abang menari pocok-pocok leh. Melenggang. Indonesia boleh. Takkan kita orang tak boleh? Indonesia bang. Kau boleh tanya dekat viewers kau. Tanya viewers kami lah. Masalahnya siap ada, macam mana aku nak, ni siap ada, ish. Siap ada semut ni. Semut ni takkan semut kita orang letak. Aku bayangkan. Takkan semut nak menipu. Takkan semut ni kita orang letak. Kau fikir. Semut pun ada abang. Macam mana? Gelis je lah aku nampak ramai-ramai macam ni. Dia kan kalau semut, dia aduh. Semut ramai-ramai eh? Hmm. Nampak semut ramai-ramai? Bang, nampak semut ramai-ramai? Semut tu. Sekejap. Hei, macam mana kita nak keluar ni? Itulah. Keluar daripada situ lah. Kau orang yang pasang ni. Apa pula? Apa pula kau ni? Kita orang pula. Apa dong kau? Takkanlah kami macam tu. Macam mana dia tergantung cak ni? Tahu pun sebab tu cakap kita bukan itu orang buat. Mesti aku kena prank ni. Bismillah. Hoi! Hui. Terkejut si aku. Betul lah bang, dia panggil mami bang. Aku rasa satu orang antara korang ni belak ni. Abang Mos kot. Bang, cuba cek Abang Mos. Pernah cek tak dia punya? Bang, penting bang. Aku rasa dia perempuan lah Abang Mos ni. Dia cakap mami. Mami papi cuy.
Dut bau. Kentut pilang kan kita. Eh, boleh ni. Betul tak? Betul-betul kena lihat. Bismillah. Ui, tak boleh tarik siap. Eh? Hey? Eh? Ni tengok confirm korang yang letak ni. Siap ada tangga lagi. Siut betul. Bukan kita orang buat. Boleh berdiri. Boleh pula hantu tu ya. Berdirikan sekali dengan tangga ni. Tak adalah. Abang rasa semua benda kerja. Semua kan dia orang suka macam bergotong. Bekerjasama. Ha, bekerjasama. Yelah memang pun bekerjasama sampai boleh berdiri macam ni. Ya. Yeah. Ya Allah. Abang rasa semua dah. Abang Allah. Saya pun rasa macam tu. Semua dah abang rasa. Semua. Sebab ramai ni. Bapa apa ada? Sebut ramai. Sebut ramai. Ramai. Ramai semua. Aduh, tak jadi seram aku. Baru nak feel keseraman. Hey. Geng, korang boleh settle ke tentas kedua, geng? Ha? Apa? Kau macam mana? Nak teruskan lagi? Ha? Nak teruskan lagi? Sekejap lagi aku keluar. Diorang ni barat. Kita orang tiga-tiga dah barat sebenarnya, geng. Sikit je lagi, geng. Aku ni letih sebenarnya. Letih nak mampus, geng. Tapi sebab nak puaskan korang, kan. Sarah, thank you, Sarah. Orang dah keluar ni. Lihat. Allah Akbar. Ui, baru rasa feel seram ni. Diorang jauh daripada aku. Aku rasa betul-betul macam benda tu rapat dengan aku kat sini, eh. Bulu tengkuk aku tiba-tiba naik. Ain, thank you, Ain. Dengar tak bunyi? Wui! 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 Macam kecil! Kecil! Benda tu kecil ni, wui! Astaghfirullah! Astaghfirullah! Subhanallah. Wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla, ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla, ni'mal nasir. Subhanallah. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammadur rasul. La ilaha illallah Muhammadur rasul.
Kenapa macam ada benda bertinggik tu tadi kat atas ni? Macam ada benda bertinggik kat atas ni aku tengok tadi. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha. Tu. Wih, yang tadi ke? Yang tadi ke aku tengok tu? Nampak tak? Korang nampak tu? Lagi? Hei! Hei, Bang Mus tak balik lagi? Geng, ada weh. Bang Mus. Nasir. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Macam ada benda tu aku rasa kat sini. Apa benda tu? Aku tak nampak ke? Wih, record weh, record. Weh, record tu muka. Eh, muka weh. Record, geng. Betul tak apa aku cakap, geng? Betul aku cakap tadi. Nampak ni. Wih. Wih, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah mau ni pulak. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Rasulullah. Siapa tu? Rekan kau jin. Syukur alhamdulillah ya Allah. Lagi? Ya. Peringatkan lagi. Subhanallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Subhanallah wa ni'mal nasir. Subhanallah. Subhanallah wa ni'mal nasir. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Asyhadu an. Dengar weh. Dengar suara budak-budak weh. Weh, time ni aku rasa feel dia weh. Aku rasa feel dia. Dengarkan lagi ya, masyarul jin. Apapun akan keber... Hasbunallah wa ni'mal wakil. Aduh, kepala. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal mallah wa ni'mal nasir. Woi! Allahu Akbar! Ribu seras. Wuih.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina. La ilaha illallah subhanallah wal wakil. Wei, siapa kat tepi tu? Siapa kat tepi tu wei? Korang perasan tak ada benda kat tepi? Abaikan rasa, abaikan. Sebelum ni malam benda tadi aku tengok kat atas. Ada benda macam aku nampak kat atas. Aku perasan lah. Macam ada benda aku perasan. Ada tadi aku nampak. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ada tu, aku nampak. Aku rasa ada. Oh, jelas, wey! Wey, mana dia? Wey, tu! Wey, dua, wey! Oh, ya Allah! A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Subhanallah wa ni'mal wakil. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Surah. Bismillah. Macam mana ikutlah. Betul ke apa perasaan aku? Aduh, terkentut pula aku. Macam Bismillahirrahmanirrahim. Bunyi bawa apa ni? In the parle. Bo kentut, kentut aku dah jauh. Sana ada yang kena le. Ingat lah Rene. Eh Patrin le. Patrin le. இந்த போறக்கமா بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
Iman Muhammad Iman Nasir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasul. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Patre ji. Patrin nak cipori. Ini orang kacang mana kacang mana tu. Pot. Pot ni nak pare. Enak leh. Boleh boleh boleh. Boleh bang boleh boleh boleh. Jap jap jap. Slow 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 slow. Subtitle lah aku cakap tadi. Sempit bang. Boleh tolong tak ambil kamera? Pot. Ah, dia macam tu. Penat weh. Sonar dah. Okey tak geng hari ni? Guys. Okey tak hari ni geng? Okey kan? Allahu Akbar. Subhanallah. Okey mantap. Mantap okey. Kita lagi. Bye bye. Nina, Nina. Geng boleh tak sikit lagi geng? Apa macam bunyi drone ni? Bukan. Ha? Kipas. Oh kipas kau. Aku tercari-cari macam bunyi drone aku dengar. Poi kipas kau. Kipas kipas drone lah. Padre Reji. Tak nak abang tu. Alar ke tani. Kopi kipas tadi. Sejarah tempat ni dulu adik Farah tu dibunuh kat sini. Jo, tinggi Jo. Nama adik Farah tu dia kena bunuh kat sini geng. Nampaknya hari ni pun kurang tidur. Jangan sakit je geng. Semoga tak ada apa-apa lah. Rastafi, eh apa pula, taklah jauh lah pula. In. Saya pick Ain, thank you Ain. Sini, kau nampak tak yang last tu geng? Betul kan yang kedua tu aku nampak kan? Macam dia bertinggik kat situ kan? Macam dia macam ni kepala dia. Yang kedua, yang last tadi. First kan aku tengok sebelah kiri. First.
First aku nampak sebelah kiri. Lepas tu yang kedua tu betul-betul serentak. Dia bagi yang kedua pun aku tengok. Ras belajar Tamil kat mana? Itu aku entam je lah. Diorang percaya bang kita borak tadi. Aita dah nak tengok Farah ni. Lambat masuk. Wah itulah. Dah pukul 3 lebih dah. Dah habis lah. Macam betul dia bunyi Tamil. Masa Mandarin aku tak pas. Bismillahirrahmanirrahim.